Sementara itu, dalam saingan 200 meter lelaki, pingat emas menjadi milik Muhammad Said Amin Roslan dari Pulau Pinang dengan catatan 21.221 saat. My thought is, I don't want to lose. I just want to win this race. No matter what, I need to show and prove that I can. That's all. Danish Iftikhar Muhammad Rosli pula terpaksa berpuas hati dengan pingat perak apabila menamatkan saingan 0.004 saat di belakang Muhammad Said manakala atlet Sabah. Pengiraan Adil Auf Hajam melengkapkan podium dengan pingat gangsa.